Tuan Gubin ni mana? Tuan Gubin dia ada? Di pembali, di pembali. Yang lain belakang, yang lain belakang. Yang lain belakang. Cepat sini dia, Pak. Cepat sini, Pak. Lima orang ya. Tuan Gubin dia, Gubin dia. Tuan Bibi ya. Guna you record video. Bali, mana Bali? Bali. Zoom ni. Ha? Di pembali, di pembali. Pegawai, pegawai. Siapa pegawai? Pegawai ada pegawai. Siapa pegawai? Yang lain belakang. Kembali. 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 Kembali.